semua ni. Tak nak tahu dekat ni. Oh. Ah, pelik tu dah lah. Aku jaga. Cari gapur. Dia mau cari gapur ni. Ambo nak cari barang rare. Oh. Barang rare. Kata-kata bandar-bandar ni mesti ada barang rare. Banyak-banyak mesti ada barang rare. Barang rare. Aku tak ada serai gin ni. Bukan serai tak serai. Lah ni ambo bayar dah PT. Online. Yo. Wei PT dia. Tiba-tiba barang tak ada. Kau cari gapur ni? Cari barang tu. Masuk luar ni. Masuk luar ni. Ambo buka luar ambo Kelantan. Bukan cek bukan Kelantan. Okey. Kau mana nak mana? Mana? Mana ni? Okey, mana ni? Tolong saya. Kau sudah buat lawak sini. Petang ke? Aku kenapa dah mu duduk luar lelah-lelah nak cari gapur mu ni? Telefon mana dah? Telefon pun dia. Hello, hello, hello. Kau bawa mu lah duduk sini. Hello. Boleh mari selalu ke QG Bandar? Oh, ada kebabak dekat. Ada kebabak. Oh. Lepas tu lepas. Lepas kerja kahwin. Duh. Dia pun tunggu lah sementara. Tak boleh tengok. Mana? Bomo mi kat mana? Mana bomo ni? Mu kat lain mana ni? Kat luar benar dah ni. Tak boleh dah. Bukan luar, nak kat luar dah ni. Oh, Kelate. Kelate tak Kelate pun dia kena ada tamak ni. Noh masa tak orang ni zah-zah hari ni. Tepuk meja lah tepuk. Beh, bomo ni sakit perut kau selalu. Tunggu, tunggu. Sabar. Oh, ni bagi bomo. Ni biar nak tanya. Nak lepas ni? Oh, ni. Nak lepas. Nak lepas. Lepas. 50. Oh, tu bomo tinggi tu juga. Memang lah lah. Betul dah. Bayar dulu. Tengok dulu. Nak pelepah? Dah, tengok duit tu palsu ke tak palsu. Cek dulu. Asli. Lagu ni yang pelepah lah. Emas lagi tau. Begitu je. Segar lalu tu. Bagai kerja tengok. Oh, ni tak segar ni. Tengok hati tu. Bagai kecil juga.